Pelayar Olimpik Negara Khairunnisa Mohamad Afandi sah menjadi atlet pertama negara yang menempah tiket ke Sukan Olimpik Tokyo 2020. Turut layak Nur Shazlin Mohamad Latif yang merangkul pingat gangsa di Sukan Asia Jakarta Palembang 2018. Khairunnisa berbangga dengan pencapaiannya mengekalkan pingat perak yang dimenangi buat kali kedua berturut-turut selepas edisi 2014 di Incheon, Korea sekaligus layak ke temasya Olimpik Tokyo 2020. So sekarang ni di Tokyo, kuota dia sudah turun. Acara saya jadi 35 orang, so saya tak boleh lah 35. So saya mungkin akan target dalam top 20 atau top 15. Dan benda ni akan lagi kita nampak jelas pada mungkin awal tahun 2020. Lagi kita boleh set target sekali lagi sebab agak jauh sekarang 2 tahun kan. So kita mungkin kalau ada kita ada improvement yang lebih banyak, so kita akan lagi bagi kita target lagi rendah lah. Manakala Nur Shazlin yang hanya menyasar beraksi di pentas final Sukan Asia 2018 turut gembira dengan pencapaiannya. Syukur Alhamdulillah. First sekali saya nak terima kasih kepada ASEAN Podium sebab bagi banyak hantar saya ke jurnal antarabangsa dan preparation untuk ASEAN Games. First time Asian Games saya dapat bronze, sepatu layak ke Sukan Olimpik Tokyo 2020. Saya sangat bersyukur dan terima kasih kepada ASEAN Podium. Mereka ditemui pemberita setiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA 2 Sepang. Skuad pelayaran negara mencipta sejarah apabila atlet termuda Muhammad Fauzi Kamansyah meraih pingat emas di Sukan Asia dalam acara Laser Open 4.7 di Pusat Pelayaran Antarabangsa Indonesia di Angkor. Selain kejayaan Muhammad Fauzi, Malaysia turut meraih satu pingat perak menerusi Khairul Nizam dalam acara Laser Standard, manakala tiga gangsa menerusi pasangan Nuraisyah Jamil dan Nurashikin Muhammad Said menerusi acara 470 wanita pasangan Nur Fatin Solihah dan Ilham Wahab acara Mix RS1 serta Nur Shazrin dalam acara Laser Radio.